Korang ada baca tak baru-baru ni PAS kata mereka terbuka untuk hidupkan semula muafakat nasional? Macam-macam lah reaksi, kebanyakannya tidak mahu dikhianati lagi. Korang tahu tak, PAS sebenarnya tak pernah khianati muafakat nasional. Betul, PAS tak pernah khianat muafakat nasional. Ketika pertama kali cadangan untuk mendaftarkan Perikatan Nasional pada Jun 2020, PAS tak pernah sokong. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man dengan tegas menyatakan PAS kekal tidak bersetuju untuk sertai Parti Perikatan Nasional. Tiba-tiba ada satu usaha untuk keruhkan hubungan antara UMNO dan PAS dalam muafakat nasional dengan sebarkan satu surat palsu. Pada 9 Ogos 2020, orang yang sama iaitu Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man menafikan PAS keluarkan surat sokongan untuk mendaftarkan Perikatan Nasional. Ha, nampak tak? Mana ada PAS khianat muafakat nasional? Cuma 10 hari lepas tu, iaitu pada 19 Ogos 2020, PAS telah mengesahkan bahawa mereka menyertai Parti Perikatan Nasional. Yang paling best pada 18 Ogos, iaitu sehari sebelum PAS menyatakan bahawa mereka menyertai Perikatan Nasional, Tan Sri Muhyiddin Yassin sendiri menyatakan bahawa Perikatan Nasional masih dalam proses pendaftaran. Dalam proses tau, tapi sebenarnya Perikatan Nasional telah pun didaftarkan dan diluluskan pada 7 Ogos dan Menteri Dalam Negeri ketika itu adalah Orang Bersatu. Game! Ini semua game. Semua dah kena game. Korang bayangkanlah, punyalah menafikan sekali rupa-rupanya dalam tengah duk cakap tu, ketayap putih atas kepala. Rupa-rupanya Perikatan Nasional ni bukan sekadar idea tetapi telah pun diluluskan pendaftarannya. Masya Allah. Weh, kalau ini bukan khianat, kita nak panggil apa?